Hah, kenapa? Banyak. Jangan nak banyak. Assalamualaikum, selamat pagi. Kali ini sekali lagi kita bersama, rasa dah minggu ketiga, latihan Wira Palung Soccer Star. Lebih dewasa, bawah 8, bawah 10, bawah 12. Coach Shafiq tengah mati. Tengok sini. Sebelum kita sepak, kita kena dengan sini. Jangan dekat. Dekat tak ada nak sepak. Jangan sikit. Anak-anak kecil. Boleh. Melentur puluh biar pada rebung. Okey. Jogging. Kamu cakap ball kuat sikit. Boleh. Baru bila dia cakap ball, baru dah cikgu bagi sepak. Sepak macam ni tau. Pakai kat sini, kaki dalam. Boleh. Cikgu tak bagi. Boy. Nampak tak? Okey, mula sini. Okey. Jogging dulu semua. Jogging ikut cikgu. Ini tak? Boy! Tahan pun macam ni. Faham? Faham tak? Okey, lepas tu dah siap. Dah siap yang ni. Satu. Okey, jogging pula. Boy! Boy! Cikgu buat tahan. Bawa lagi. Tak bola. Lepas tu, passing. Dia pula pusing. Okey, go. Jangan bagi dia. Pusing. Ini tim-tim yang dah senior lah, boleh play senior. Mana training dia lebih yang lebih advance. Apa dia? Passing practice. Setiap kali training mesti kena ada passing. Kau tak perfect passing, hancur. Jeremy dia dah lama cikgu daripada 2018. Ini. Passing cikgu ni. Yang paling cantik kau pernah ada. Passing. Tu je. Tentu ni. Bola firm, tak naik. Yes. Bola tak naik. Kalau naik, macam mana kalau naik? Bawah. Tak, apa kesan kalau naik? Kalau bola bu. Ha? Ni, masuk. Tengok. Gelabah dia. Faham? Okey, sekarang ni pusing. Pakai outside. Pusing. Tak outside. Tarik bola. Pas. Susah. Kena masuk kelas ni. Dia akan jadi. Yes, good. Bagus. Ni tak bola. Ya, awal. Bola. Kai balik kah? Yes, good. Barulah ready. Bol. Buat sikit bang. Bol macam nak donat je bang. Bol. Bol. Sampai. Ya. Bol. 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 Tak boleh. Kita masuk. Boy. Sikit je. Sikit-sikit. Tapi banyak. Sikit tapi banyak. Faham? Yang ni berapa kali sentuh? Tiga. Berapa kali sentuh sini? Tiga. Dua. Satu, dua. Tiga. Okey. Kau jogging biasa? Apa?
Haa, nampak? Banyak. Jangan nak banyak. Faham? Okey, semula sini. Slow ya. Okey, sini banyak. Tersikit, tersikit. Haa, nampak? Sikit je. Tersikit je. Haa, apa? Faham? Jangan jadi jauh lah. Faham? Kita nak betul-betul jadi bulat. Kau jadi petak, rasa tak? Kau pusing ping, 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 ping. Letak, kita nak bulat. Cantik je pula. Faham tak ni? Sentuh lah. Banyak. Ah, tentu hari. Bon. Aduh, air terlalu banyak. Sikit, sikit banyak, sikit. Ready, Zakuan, ready.